Assalamualaikum. Hi guys. So sekarang Syah ada dekat Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur. Malam ni kita akan menyaksikan perlawanan antara Kuala Lumpur City FC menentang Selangor FC. Menarik kan? So dah 2 minggu dah kita break. Mesti semua fans-fans semua excited nak tengok game malam ni kan. But then jom kita check it out. Apa yang ada dekat Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur? Jom. Okay, sekarang fans-fans Selangor, fans-fans KL City tengah nak masuk stadium ni. Jom kita tanya beberapa soalan dekat dia orang. Let's go. Okay, sekarang kita tanya sikit Selangor punya fans. Okay, okay, mai sini bang. Alah, janganlah malu-malu. Ni sokong tim mana ni? Selangor lah. Eh, Selangor eh? Bukan KL eh? Bukan. Oh, bukan. Nampak? Maaf lah, Selangor. Okay, saya tanya sikit eh. Okay, bang. Rasa-rasanya hari ni siapa yang menang? Selangor lah, confirm. Selangor, eh? Confirm. Confirm. Confirm, Selangor menang. Berapa kosong? 3-1. Saya predict 2-0 lah. Selangor 2, KL 0. Paling-paling pun biarlah 3-0 ke? 3-0! 2-0. 2-0. Oh, prediction 2-0 kot. 2-0. 1-0. Saya ingat 2-1 lah. KL menang. 3-1. 2-1. I think KL are going to win their first game this season. I think it will be 2-0 to KL. Mungkin 3 lah, 3 gol. Of course. 3 gol. Okay, Faizal Halim. Faizal Halim. You punya favorite player Faizal Halim. Of course, Faizal Halim. Boleh, dia boleh score ni. Lalu pula. Baiklah bang. 1-2 soalan je. Lari. Tak nak interview. Okay, siapa favorite player kak? Afro. Ambo, ramai betul suka Afro. Faizal. Cuba buat siu sikit. Tak boleh. Tak boleh. Buat siu, kena tunggu dia buat siu, kita buat sama-sama. Faizal Alim lah, of course. Datang cantik-cantik ni, nak tengok siapa ni? Romel Morales. Okay kak, nak sorak sikit Selangor sampai mati? Ramai-ramai. Selangor sampai mati. Selangor sampai mati. Selangor sampai mati. Sampai mati Kuala Lumpur. Boleh tak sorak sikit? Sampai mati Kuala Lumpur? Ya, Kuala Lumpur. Alah, awak tu layak awak. Mel lah, awak. Mel lah, dik. Sampai mati Kuala Lumpur, buat-buat. 1, 2, 3. Siapa yang mati Kuala Lumpur? Sampai mati Kuala Lumpur? Sampai mati. Sampai mati Kuala Lumpur. Okey. So untuk game malam ni dengan kemenangan 3-1, so apa komen Afro? First kali Alhamdulillah dengan rezeki Allah pada malam ni. Alhamdulillah dengan kemenangan ni menaikkan semangat lagi kepada para pemain yang lain. So saya harap kita akan maintain untuk kemenangan ni untuk next game nanti insyaAllah. So macam hari ni game pertama dalam bulan puasa. Macam mana Afro maintain performance untuk kekalkan dalam bulan puasa ni? Bagi saya dalam bulan puasa ni kita tak boleh bukan penghalang lah untuk kita nak bermain dalam bulan puasa. So kita pun ada nutrition yang bagi kita Evan macam cara makanan apa semua, cara peminuman apa semua. So kat situ membantu kami semua lah. Ada apa-apa nak cakap untuk fans Selangor yang datang hari ni bulan puasa ni dengan game malam kan? Okay, ada apa-apa nak cakap tak? Saya nak berterima kasih kepada fan-fan semua kerana support kami tak henti-henti walaupun dalam bulan puasa. So saya sangat terharu. Saya harap mereka tak akan berhenti untuk menyokong kami. InsyaAllah next game akan datang. InsyaAllah kami akan buat yang terbaik. Comment about this match for today? I think everyone saw. We are leading the game quite easy against them. Suddenly we make some mistakes. And we concede a penalty to them, then score. Then a second ball, we concede another penalty, they score again. And we put on the bounce back. I don't know why, we try to fight, we try to play, but unfortunately we can bounce back and try to draw the game and try to win. What you want to say to your fans today? Just thank them to keep coming and supporting us. We can promise them that we will keep fighting. Yeah, of course, football is not only by the words, but we need to come here and work
much more. As I said, there's a lot of room for improvement, and we need to work, and we work to bounce back. Okay, macam mana bang dengan game tadi? Puas hati tak? So far, alhamdulillah, okay. Cukup eh, 3 point? Cukup lah. 3 goal, 3 point, beres lah tu. Beres? Game tadi okay eh? Okay, okay. So far. So far okay? So far okay lah, ref lah. Tak, kurang sikit. Kurang sikit, alright. Adik-adik Sangor eh? Ha. Puas hati tak? 3 point tadi? Puas hati, puas hati. Puas hati eh? Siapa favourite player tadi? Faizal Alim. Ya okay, bang, macam mana puas hati tak tadi dengan game tadi? Saya rasa Kayon perlu lebih tajam lagi dan Pablo Josue dah usaha sedaya upaya dia untuk nak bawa bola ke hadapan semua, tapi saya rasa apa selepas gol pertama tu saya rasa dah ada dah boleh ke hadapan dah nak maju lagi, tapi nampaknya Selangor punya back tetap dia punya pertahan dia tetap kuat. Okay, siapa favorite player adik? Hakimi, Paulo Josue, Cici Kipril, Elysian Kayon. Patutnya satu je, mana boleh banyak. Satu, siapa satu? Hakimi. Handsome punya nak ambil. Okay guys, alhamdulillah maka berakhirlah perlawanan di antara Kuala Lumpur City FC menentang Selangor FC. Tahniah diucapkan kepada kedua-dua pasukan yang dah bertungkus lumus untuk game malam ni. Tak lupa juga thank you juga kepada fans-fans yang datang masa bulan puasa ni dengan terawih lagi. Korang memang best lah dengan bawa anak lagi. Thumbs up lah untuk korang. So, jangan lupa temu janji kita dengan aksi-aksi yang akan datang di stadium. Okey? Bye!